Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, assalamualaikum. Welcome back to Cengkih Channel. Korang jangan skip pula channel ni kan. Ha, betul lah ni. Ni Cengkih Channel lah. Ha, mesti korang terkejut kan. Mamat manalah pula yang duduk cakap depan kamera ni kan. Akak Cengkih ada korang. Ha, korang jangan risau. Okey, mana-mana korang yang first time tengok saya ni, saya lah Abang Cengkih. Kalau korang ikuti channel ni dari awal-awal dulu kan, korang mesti kenal saya kan. Saya ni macam biskut cismo lah. Kejap ada, kejap tak ada. Yelah, saya sibuk dengan tugas hakiki saya, dengan rekod video Akak Cengkih lagi, edit video dia, dan banyak lagi lah perkara-perkara yang saya nak selesaikan. Sebenarnya musim baru 2023 ni, dengan studio baru Akak Cengkih ni, Cengkih Channel ada sedikit penambahan dalam slot baru, iaitu slot AC Stories, di mana saya akan menceritakan tentang apa-apa sahaja pada korang, dan bukanlah nak cerita pasal kisah seram ke, misteri ke, apa ke kan. Yelah, takkan cerita seram je kan. Part seram tu kita bagi Akak Cengkih je. Dia memang pakar lah bab-bab cerita seram ni. Sesekali tu kita keluar sekejap lah kan, dalam konteks jurnal seram ni. Okey korang, untuk first video dalam slot AC Stories ni, saya nak ceritakan pada korang tentang gempa bumi Turki dan Syria. Dan adakah gempa bumi itu terjadi akibat dari tangan manusia yang dipanggil sebagai hub? Satu dunia digemparkan dengan berita gempa bumi mencecah 7.8 skala Richter. Sejak rakaman ini dibuat, jumlah kematian gempa bumi di Turki dan Syria dah melepasi dah angka 21,000 orang, dan mungkin angka akan bertambah dari masa ke semasa. Dikabarkan gempa bumi yang berlaku pada pukul 4.17 minit pagi waktu tempatan adalah yang paling buruk berlaku semenjak gempa pada tahun 1939. Kesannya, banyak bangunan yang runtuh dan mangsa terperangkap ketika masih tidur di dalam rumah. Turki ni, dia sebenarnya berada dalam zon gempa bumi yang paling aktif di dunia. Tapi lebih 2 abad dah tak berlaku gempa bumi ni dekat negara diorang ni. Mungkinlah menjadi antara faktor yang menyebabkan orang ramai ni tak mengambil berat dengan bahayanya gempa bumi ni. Bila kita tengok kan, kita scroll-scroll video kat TikTok tu kan, kita boleh nampak struktur rumah bangunan tu kat sana ni, dia macam agak lemah, macam senang je bila gempa berlaku, dia senang je runtuh kan, dan tak cukup kuat lah untuk kawasan yang terdedah kepada gempa bumi ni. Dalam pada tu juga adalah viral mengenai anjing dan burung berkelakuan aneh, serta terlihat ada fenomena aneh kan sebelum gempa bumi tu berlaku. So adakah tu petanda atau amaran kepada manusia bahawa akan berlaku gempa bumi yang sangat dahsyat? Kerajaan Malaysia telah menghantar anggota pasukan mencari dan menyelamat khas Malaysia, iaitu SMART, bomba dan penyelamat, dan Angkatan Pertahanan Awam APM ke Turki bagi membantu dalam operasi SAR mangsa gempa bumi kat sana. Pasukan kita juga yang terawal lah, orang kata apa, paling awal lah tiba di sana, dan kini kita telah menghantar pula pasukan kedua ke sana. Kita mendoakan semoga mereka ni dapatlah menjalankan tugas dengan baik, selamat pergi dan baliklah. Dengan angka mangsa melebihi 24,000 dan hampir 6,000 bangunan yang runtuh, pasti mengambil masa yang agak lama kan untuk operasi ni, serta memerlukan bantuan dari seluruh dunia. Netizen pula semestinya lah mula bercakap-cakap tentang kemungkinan benda lain atau spekulasi yang mencetuskan gempa bumi ni kan. Sampailah pula kecoh dekat Twitter ke, kat Facebook ke kan. Mungkin lah gempa bumi ni adalah buatan manusia dan kesan daripada teknologi hub. Hub ni adalah akronim untuk program penyelidikan auroral active frequency tinggi,
atau dalam bahasa Inggerisnya High Frequency Active Auroral Research Program, iaitu HAARP, merupakan projek penyelidikan dikendalikan oleh Tentera Udara Amerika Syarikat dan Tentera Laut dari tahun 1990 hingga 2014 sebelum diserahkan kepada Universiti Alaska Fairbanks pada tahun 2015. Projek penyelidikan HAARP menganalisis lapisan ionosfera bumi dan dikatakan berupaya mencetuskan banjir, taufan, gempa bumi, ribut petir dan lain-lain lagi lah. Spekulasi HAARP menyebabkan gempa bumi di Turki disebabkan oleh yang merakam sambaran kilat beberapa detik sebelum gempa bermula. Katanya, cahaya biru macam tu tak biasa dilihat sebelum berlakunya gempa bumi. Tetapi selalu berlaku dalam operasi HAARP saja. Bukan kali ini aja orang cakap macam tu. Dulu, masa gempa bumi tahun 2010 dulu kan, yang melibatkan Haiti, orang spekulasikan mungkin juga menggunakan teknologi HAARP. Hujahan-hujahan mengenai HAARP ni juga diterangkan oleh Ustaz Auni Muhammad dalam ceramahnya 6 tahun yang lalu. Beliau mengulas dalam ceramahnya mengenai Blue Beam Project. Satu alat HAARP ni, dia boleh buat macam-macam. HAARP boleh buat gempa bumi. HAARP boleh buat ribut taufan. HAARP boleh buat kemarau. HAARP boleh buat salji. HAARP boleh buat jadi bumi gersang. HAARP juga boleh buat tsunami. Maksudnya cuaca hari ini boleh dikawal oleh mereka. Dikatakan bahawa semua ini berlaku selepas sahaja Turki mengumumkan nak keluar daripada North Atlantic Treaty Organization, iaitu NATO, serta menghalang kemasukan Finland dan Sweden ke dalam NATO. Turki juga nak keluar daripada NATO dan nak masuk BRICS yang boleh jatuhkan dolar. Sebab itulah NATO atau Amerika Syarikat ni serang Turki dengan HAARP, katanya lah kan. Wallahualam lah kan. Itu pun tak semua orang bersetuju dengan spekulasi HAARP ni. Ada juga yang cakap memang ada je gempa bumi yang berlaku selepas atau seiring dengan pancaran kilat kat tempat lain selain daripada Turki. Cahaya gempa bumi, iaitu EQL, ialah fenomena langit bercahaya yang dilaporkan muncul berhampiran kawasan tekanan tektonik. Aktiviti seismik atau letusan gunung berapi, belum ada lagi konsensus yang luas tentang punca atau fenomena yang terlibat. Fenomena ini berbeza daripada gangguan kepada grid elektrik seperti etching power lines yang boleh menghasilkan kilatan terang akibat gegaran tanah atau keadaan cuaca yang berbahaya. Fenomena langit bercahaya sebelum atau semasa gempa bumi ini dah banyak berlaku sebelum ni. Contohnya, ketika gempa bumi 869 Sanriku di Nihon Sandai Jitsuruku dan di Kalapana pada tahun 1975. Cahayanya dilaporkan kelihatan seakan-akan aurora dengan warna putih hingga kebiruan, tetapi kadangkala dengan spektrum warna yang lebih luas. Kilauan dilaporkan boleh dilihat selama beberapa saat, tetapi juga telah dilaporkan bertahan selama berpuluh-puluh minit. Anggaran jarak cahaya gempa yang boleh dilihat dari pusat gempa pula berbeza-beza. Pada gempa bumi di Idu pada tahun 1930, cahaya dilaporkan sehingga 70 batu, iaitu 110 kilometer dari pusat gempa. Manakala ketika gempa bumi di Sichuan pada tahun 2008, cahaya gempa bumi dilihat di Tian Shui, Gansu, kira-kira 250 batu, iaitu 400 kilometer dari pusat gempa. Frank Hugerbits, yang merupakan seorang pengkaji sistem solar, telah meramal kejadian gempa bumi di Turki pada tarikh 3 Haiwan 2 2023. Hari yang sama juga, kapal perang Amerika Syarikat mendarat di perairan Turki. Ini kerana Turki ingin menghalang NATO dari terus berkembang. Macam yang saya cakapkan tadilah, Turki menghalang kemasukan Finland dan Sweden menyertai NATO. Kenapa ya, penting sangat ke Sweden dan Finland ni masuk NATO? Kalau ikutkan secara geografi, kita tengok dalam maps tu kan, Finland ni dia berkongsi sepadan dengan Rusia dan memudahkan NATO untuk bina pangkalan tentera di Finland. So senanglah diorang ni nak serang Rusia, sebab sebelah aja kan. Dari segi logistik dan sebagainya untuk masuk ke negara Rusia ni memang senang. Tapi Turki hentikan agenda NATO dengan mengatakan tidak kepada kemasukan Sweden dan Finland dalam NATO. Selepas tu pula berlaku pembakaran Al-Quran di Sweden.
Tiba-tiba pula Amerika Syarikat beri warning akan berlaku serangan pengganas di Istanbul dan jangan ekspor barang-barang kepada Rusia. Kemudian tu pula Amerika Syarikat ugut pula Turki ni selagi tak approve Sweden dan Finland ni masuk ke dalam NATO, selagi itulah diorang takkan bagi jet pejuang. Tapi Turki ni dia tak tunduk dan takut kepada Amerika Syarikat ni dan NATO. Beberapa hari sebelum kejadian gempa bumi ni berlaku, negara-negara Eropah telah menutup kedutaan mereka ni di Turki. Alasan mereka takut akan berlakunya serangan pengganas. Turki menyela dan mengatakan tuduhan tersebut ni tak berasas. Negara barat pun tak boleh nak explain detail pun pasal tuduhan serangan pengganas tersebut. 9 negara-negara barat tutup kedutaan di Turki itu dalam masa yang sama. Serentak. Adakah mereka ni tahu apa yang bakal berlaku ke atas negara Turki? Beberapa hari lepas tu pula Turki dilanda gempa bumi yang dahsyat. Hanya Allah sahaja yang maha mengetahui. Jika Allah kata jadi, maka jadilah ia. Wallahualam. Mari kita sama-sama mendoakan semoga dipermudahkan segala urusan mangsa yang terlibat dan anggota-anggota penyelamat kita dalam bencana gempa bumi kat Turki dan Syria. Moga diberikan kekuatan dan ketabahan juga kepada mangsa yang kehilangan ahli keluarga. Bagi yang ingin menghulurkan sumbangan, Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM ada melancarkan tabung bantuan kecemasan susulan gempa bumi di selatan Turki dan Syria. Okey guys, setakat itu saja perkongsian saya pada kali ini. Jumpa di lain masa. Saya memohon maaf jika ada kekurangan, ada kesilapan. Saya mohon maaf. Semoga korang terus dipermudahkan segala urusan selalu. Assalamualaikum.